Hai Rehan. Happy birthday Rehan. Razin. Razin. Ya Allah. Ecel kuti. Ni mamma. Tu kon ni. Abu kunjuke. Apo? Tu pertan nak nak ni dah cukup apa? Ni dah cukup nak nak. Ni mamma kunjuke tu kon dah rici. Ini kan nak kek wetu, wetu, purme wetu. Oke, dah. Ready, nak ready. Ira, mana. Candle porth le ya? Candle porth mana ready? Hah? Ha, ready. Candle porth apa ready? Candle porth no le da? Porth. Ya, candle porth itu dengar betta no, awet ti le poran takkan. Ira, patte ira candle porth lah ira. Rehan ke? Jadi, mana lagi asal lagi baru ya? Iring, orang nampak portu kong, orang nampak portu raja. Ini berdarah, darah, darah. Hei, nuri pura, uwa, mari. Papa food, apuram, papa kuti. Hei, ini cutro. Happy birthday, you. Ini celak kunjik. Happy birthday to you. Papa foda, foda papu. Bukan, cari lo kan. Happy birthday to you. Ya, lagi udeng. Paket lo, kamera lo paket lagi gue dua. Kek paket lo dua. Udeng. Hey, happy birthday. Celakuti. Apa? Ada candle. Ini apa? Kek kuteng apa? Nah, kek kuteng. Kati enga. Raja betengga kek kuteng. Kilo karangga, papa kilo karangga. Karangga, tahu nggak tahu? Nanti berangga. Aji mak kilo karangga. Kek kita enga papa kita. Bismillah. Happy birthday to you. Bismillah. Allah, mama, wow, okay, ini apa ini? Hei, rekan, ini kono, apa benda? Miss Miss lewat lagi bapa ke? Hey, happy birthday! Lagi lah. Ini dah. Ata gudir tu. Bismillah. Ata ni apa ni? Ata gudir. Amma ke? Amma kita gudir mana? Amma kita? Amma gudir. Ini dah. Ada tu kan? Ini amma kita gudir tu. Ini. Ini tu gudir amma ke? Bismillah, wang. Jangan ratut pikla.
Kita coki. Sakit sabeng apa? Sakit sabeng, sakit sabeng. Hah? Itu mendingnya mata. Ya deh. Ya mau pengen lah. Omok. Ya, ya. Apa? Ada terus banyak orang banyak. Abdul tak ikut no. Acha udah papa acha papa acha papa acha papa acha abdul. Papa yang lucu. Papa yang lucu lah. Papa asap benar. Nalaga. Cakis asap raihan mam. Hey, semua. Ini candle. Ada dua kadu, dua. Dua kaki kadu dengan dua kambing ya. Pula tak kambing. Ayah ayah berada yang ringnya. Allah, no, cap kaldi utar, lagi, ada tu bos. Ada kaldi. Ada, ada sah perut tu. Jo, ay, mami, enna sah peringnya? Apa, enna sah peringnya? Ada lah, porti, kita mesti di mana teriada. Yang kita porti barang ada tak? Hei, super. Nanti cium lu suruh dana rumpel. Ya, nanti lu suruh nak candle lah. Mana kan ikhwan tak pot, tak pot, tak pot, ah. Ina dar kan? Kan ina dinta? Candle solta. Wow. Candle solong ya? Ulla suara aku dah dicela putih. Gue boleh ada Tidak boleh Tidak ada suara Aja Amat, amat, amat aku Amat aku, amat aku Cik, va, va Rekhan Oke, va Mami Tukang, papa ketiki